tentang uh, kuil uh, haram di Jekyll tu. Saya saya katakan di sini dengan tegasnya, uh, mendapat keistimewaan dengan uh, satu uh, saya boleh katakan hadiah sebagai pampasan kepada uh, isu yang di, uh, dibincangkan pada ketika itu je. Uh, mungkin uh, apa pandangan uh, Brother Firdaus tentang uh, yang berlaku ketika itu? Baik. Yang pertama saya nak letakkan sedikit macam bila uh, Faizi sebut tadi, certain uh, guideline untuk kita faham isu pertama isu uh, pemberian uh, kita kata tanah ganti ataupun pampasan wang kepada uh, rumah ibadat haram yang didirikan di atas tanah orang lain uh, saya nak jelaskan bahawa isu ini telah berlaku sekian lama ya? dia, bu uh, dia bukan sahaja berlaku pada zaman kerajaan ini tetapi telah berlaku pada zaman BN zaman PH 1.0 zaman ketika perikatan nasional dan sehinggalah ke sekarang Ya. Yeah? So kita kata kita kita agak clear bahasa benda tu sebab benda tu ada. Ya. Yeah. Cuma bila kita sebut tentang spesifiknya adalah tentang isu Jekyll tu. Saya berpendirian bahawa kalau dulu pemberian tanah dulu bukanlah suatu kita kata uh, satu tindakan yang tepat. Okey, daripada kerajaan terdahulu sehinggalah sekarang. Maka bagi saya adalah sesuatu yang tidak boleh diterima Ya, tidak boleh diterima Jikalau mana-mana kerajaan Kerajaan hari ini Atau kerajaan akan datang Ataupun kerajaan negeri Di mana sekalipun Jikalau Mereka menggunakan alasan Siapa pun Mereka menggunakan alasan bahawa ah, Kerajaan lama pun dah buat Jadi apa salahnya kami buat uh, Saya percaya Argument itu adalah tidak logikal. Sebab apa? Bayangkan Alah kerajaan terdahulu pun Rasuah berbilion-bilion Kami tak sampai satu bilion pun nah, Rasuah tetap rasuah Salah tetap salah Now jadi kalau kita kata pemberian tanah di situ uh, adalah sesuatu yang tak boleh diteruskan dan perlu dinoktakan. Dinoktakan sebab apa? Sebab dari satu kita sedang memberikan satu uh, satu idea yang tak berapa cantik kepada next generation. Sebenarnya apa mesej yang kita nak sampaikan kepada orang ramai? Kalau kita tengok masjid pernah dirobohkan. Masjid pernah dirobohkan. Ada tak orang Islam memainkan isu ni? Oh, ada tak waktu nak dirobohkan ni dikatakan bahawa ini isu perkawaman, isu agama? Tak. Orang Islam juga akur sebab tahu masjid tak sepatutnya dibina. Yang ni dah bina, kita sokong. Kita sokong penguatkuasaan. Ini satu. Kita kata lagi, church. Church tak ada masalah. Mereka setuju malahan. Mereka setuju. Kata, no problem. Sebab dah melanggar undang-undang, kami akur. Kemudian, tokong. Tokong berkubah dirobohkan. Tak ada pula orang kata ini isu perkawaman agama. Kemudian kita kata, yang terbaru adalah tuntutan hak milik sekol daripada sekolah sacred heart convent dekat Melaka, yang dah berusia 120 tahun, dia claim. Dan dia kata dia ada dokumen. tetapi ketika perbicaraan, mereka tak ada dokumen tu. Bila tak ada dokumen, mahkamah, tak ada. mahkamah kata, no. No yes say. Maka, mahkamah telah memutuskan bahawa tanah sekolah Sacred Heart Conference ini adalah milik kerajaan negeri. Nah, apa yang berlaku kepada mereka, orang Kristian ni? Benda ni saya puji. Mereka akur dengan soalan saya yang jujur dan ikhlas adalah kenapa semua tokoh masjid dan gereja ini Okay orang boleh akur tetapi kenapa bila datang kepada kuil haram dia jadi isu. Itu yang kita kata double standard. Kenapa diberikan keistimewaan kepada mereka? Ini pun rakyat Malaysia. Ini pun ada agama, ini pun ada kau. Kita nak tekankan adalah biarlah ada undang-undang tu. Undang sekarang ni masalah dia bukan soal undang-undang, bukan soal tak ada undang-undang. Masalahnya adalah konsistensi dalam pengaplikasian dan pelaksana pelaksanaan undang-undang itu sendiri. Jadi sebenarnya di situ PBT semuanya kena ada juga uh, konsisten. Saya bagi contoh terakhir. Contoh yang dibina di dalam tanah MIC di seberang Surau Perkim tu. Okey, dalam development plan dia tak ada. Tak ada. Tak ada struktur tu. Nah, kalau rumah PPR kan ya, dia dah renovate sampai jadi macam T20, apa DBKL akan buat? Is a record. DBKL datang jentolak, bagi notis akan roboh you kena pindah barang you, dia akan roboh, non negotiable. Okey? Nah. Ada juga tapak penjaja yang dirobohkan oleh JBKL. Tapi kenapa bila datang kepada mereka, tak dirobohkan? Hmm, tak dirobohkan? Why? Itu yang kita kata, rakyat nak tahu. Saya bersuara kerana ramai orang yang nak ber, yang dah bersuara tetapi suara mereka tak kedengar. Kita pun tak tahu dia ahli politik mana, parti politik mana. Kita tengok benda tu betul, kita support dan kita suarakan kebimbangan. Sebab kalau anda kata, kita kata, tanah yang diberikan sebagai pampasan itu datang daripada YB, Menteri, siapa-siapa pun, datang dari poket dia, tanah dia sendiri. Apa? Astaga, Astaga, jalan. Siapa nak mengalah? Duit kau. Duit yang diberikan sebagai pampasan, itu datang daripada poket dia, duit dia. Oh, nobody nobody got a question. It's your money. It's your land. Tapi kalau tanah itu adalah tanah kerajaan, duit yang diberikan itu adalah duit daripada cukai rakyat Then, we have the right to know hmm. kalau saya nak bagi tanah kepada tuan faizi hmm. boleh question hmm. Dia terima dengan ikhlas dia <laughs> no can question hmm. so itu sebenarnya point kita sebenarnya dia dia dia, dia border on salah guna kuasa pula ya yeah. hmm. dia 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 tak konsisten dia tak konsisten yang kita nak kata adalah konsisten Sebab sebelum ini DBK pada 2013 juga Kena merobohkan Kuil YTL Apabila dia mengambil tanah sentuh Dia juga merobohkan kuil Tak pernah ada isu pun Gereja Surau Tokong Dirobohkan Tak ada isu perkawaman dan agama Kenapa kuil haram jadi special case